Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aziz Ahmad dari Hartanah Guru. Hari ini saya nak share dengan anda satu topik yang sangat menarik yang ramai orang nak tahu, iaitu kenapa loan rumah anda tak kurang-kurang juga walaupun anda dah bayar, tapi macam tak kurang-kurang, macam tak luar aja kan bagi pinjaman itu. Okay, so kita kena tahu dalam pinjaman rumah kita dan juga semua jenis pinjaman bank sebenarnya, pinjaman kereta, pinjaman peribadi, kredit card, pinjaman bank ini dia ada dua komponen utama. Okay, iaitu P dan I. P ialah principal ataupun nilai pokok, dan I adalah interest ataupun faedah. Jadi bayangkan kalau anda buat pinjaman RM200,000 dan di sepanjang tempoh pinjaman anda mungkin 30 tahun, anda mungkin akan bayar sebanyak RM400,000 interest. Jadi keseluruhan yang anda akan bayar untuk pinjaman anda ialah RM600,000 principal campur interest. Okay, so dan setiap bulan anda akan membuat ansuran bulanan kan? Okay. Jadi ansuran bulanan yang anda bayar ini pun terbahagi kepada dua komponen utama, iaitu principal dan interest. Okay. So contoh kalaulah anda membuat ansuran bulanan anda RM1,000 setiap bulan. Okay, RM1,000 setiap bulan anda bayar. So daripada RM1,000 yang anda bayar setiap bulan ini, mungkin RM900 akan dibayar kepada interest dan RM100 akan dibayar kepada principal. Okay, so apa berlaku kepada principal ataupun baki pinjaman rumah anda? So principal ni, kalau saya boleh zoom ini saya zoom bagian principal saja. Bila anda bayar RM100 bulan ini untuk principal, maka principal anda di sini dah potong RM100. Asal dia principal anda ni berapa? RM200,000. So dah potong RM100. Bulan depan anda bayar lagi RM100 untuk principal, potong RM100. Potong RM100. Potong setiap bulan, potong RM100. So akhirnya selepas beberapa lama, dan baki pinjaman anda dah jadi banyak ni je lah. Maknanya kurang daripada RM200,000. Okay, so sebenarnya komposisi ni dia sentiasa berubah-ubah daripada bulan ke bulan. Okay, tetapi untuk memudahkan anda faham, saya assume yang ini principal ni adalah RM100 setiap bulan. Okay, sebenarnya nanti dia akan dia tak adalah 900 ke 900-100, dia akan sentiasa berubah daripada bulan ke bulan. Alright, so apa berlaku sekiranya interest rate naik? Ini yang menjadi masalah. Okay, so bila interest rate naik, dan anda bayar macam biasa juga RM1,000 setiap bulan, apa yang berlaku ialah jumlah interest yang anda bayar bukan lagi 900. Disebabkan oleh interest naik, jumlah interest yang anda akan bayar dalam ansuran bulanan anda mungkin menjadi RM950. Maksudnya apa? Maksudnya hanya RM50 sahaja digunakan untuk membuat bayaran principal. So kalau tengok pada sini, principal anda mula-mula dikurang 100. Bila interest naik dan anda maintain bayar RM1,000 setiap bulan, maka principal ni akan berkurang RM50 lah. Kurang RM50. Kurang RM50. Kurang RM50. So dia jadi lambat lah. Lambat nak habis. Dapat tak kesan dia? Interest naik, dan bila anda bayar, maintain
ansuran bulanan anda. Ini yang berlaku. Interest apa tu, principal anda jadi makin perlahan untuk dia diturun. Now imagine kalau interest rate naik lagi. Bila dia naik lagi dan jika anda bayar maintain RM1,000, apa berlaku ialah nilai interest ni, interest principal, nilai interest ni dia tak jadi RM950 lagi lah. Mungkin dia jadi RM1,000. Bila interest dah jadi RM1,000, maksudnya apa? Bila anda bayar ansuran bulanan RM1,000 setiap bulan, semua ansuran bulanan anda tu akan digunakan untuk membayar interest. Tiada bayaran untuk principal. Principal kosong. Jadi apa berlaku pada principal anda? Principal anda tak tolak apa-apa. Kosong. Alright? Jadi pinjaman anda, bagi pinjaman anda, berhenti kat situ. Dia tak kurang. Anda bayar, dia tak kurang. Anda bayar, dia tak kurang. Anda bayar pun dia tak kurang juga. Kan? So ini sebabnya bila interest rate naik dan anda maintain bayar ansuran bulanan RM1,000 macam ni, maka ansuran bulanan anda takkan habis, takkan kurang. Anda bayar interest saja. Okay? Tapi ada orang tanya saya, Encik Aziz, saya ambil Islamic loan, ada interest ke? Good question. Itu soalan yang biasa saya terima. Okay? Sebenarnya tiada istilah Islamic loan. Yang ada hanyalah Islamic financing. Dan di dalam Islamic financing ataupun pembiayaan Islamik, tiada istilah interest ataupun faedah. Yang ada hanya profit rate ataupun kadar keuntungan. So, saya tak nak cerita dari segi hukum ni, yang mana halal ke haram ke, ada unsur riba, semua saya tak nak sentuh di segi hukum itu. Tetapi dari segi matematiknya, conventional loan ada interest, Islamic loan ada profit rate. Dan kadar interest dan kadar profit rate ialah sama. Kalaulah kadar interest ialah 5%, kadar profit rate pun 5%. Okay? Jadi secara matematik, kiraan ini applicable untuk conventional loan dan juga Islamic financing. Alright? So macam mana nak mengatasi masalah ni? Sekarang kita tengok kepada penyelesaian masalah ni pula. Kita tengok sini. Secara biasa, pada permulaannya kita bayar RM1,000, RM900 pergi kepada interest, RM100 pergi kepada principal. Bila saja interest rate naik ataupun profit rate naik, apa yang anda perlu buat ialah anda kena adjust ansuran bulanan ini. Anda kena bayar lebih. Sebagai contoh, anda bayar RM1,100. Bila anda bayar RM1,100, mungkin RM1,000 akan pergi kepada interest dan RM100 akan pergi kepada principal. Jadi principal anda kat sini akan boleh ditolak RM100 setiap bulan. Okay? Barulah principal anda ataupun bagi pinjaman anda boleh berkurangan. Okay? So, adakah anda belajar sesuatu pada hari ini? Kalau anda belajar sesuatu pada hari ini, jangan lupa like dan juga share video ini. Semoga ianya bermanfaat. So, untuk itu, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye!